Cabang Penyelesaian Perniagaan Sektor Awam dan Perusahaan Telekom Malaysia Berhad TM1 memperkenalkan 10 produk penyelesaian transformatif pintarnya. Ketua Pegawai Eksekutifnya Insinyur Azizi Abdul Hadi berkata, pengenalan itu selari komitmen TM1 yang mahu memacu pelbagai industri di negara ini ke arah revolusi perindustrian 4.0. 10 penyelesaian yang terbahagi kepada 4 kluster itu termasuk penyelesaian bandar dan gaya hidup saling terhubung yang direka untuk membantu para perancang bandar, pemaju perumahan serta komuniti dalam membina bandar yang lebih baik. Penyelesaian kilang terhubung pula mampu memastikan keselamatan pekerja, memperbaiki tempoh penyampaian dan mengurangkan kos penyelenggaraan. Manakala dua lagi ialah penyelesaian utiliti dan pertanian terhubung. Align the team into industry vertical, work with customers, understand their need, understand their pain point, and we come up with a solution to help them to address their business requirement. So there'll be a lot more coming very soon. Beliau berkata demikian selepas pelancaran penyelesaian tersebut serta pameran industri pintar yang disempurnakan Ketua Pegawai Perasi TM Imri Mukhtar. Dengan pengenalan penyelesaian tersebut, beliau yakin TM1 mampu merekodkan pendapatan lebih baik tahun ini. Tahun lalu, TM1 mencatatkan pendapatan berjumlah RM4.2 juta dan menyumbang 35% daripada RM12 bilion jumlah pendapatan keseluruhan kumpulan TM.